Kita belum sampai ni. Kami baru buat dari lagi sampai 7:30. Ya, boleh. Ya. Ha? Ini lagi seorang. Okey, sedia? Bangun tidur belum? Tengah malam. Okey, first kaki kecil tadi buat kat dalam situ kan? Sekarang bergerak sampai hujung tau. Okey? Boleh? Apa Jangan laju-laju tapi kaki kecil tadi. Jangan kaki kecil. Besar-besar kaki kecil. Okey, bila dia patah balik, yang second roll sedia tu. Boleh? Okey. Ready, go. Kita balik seperti biasa. Biasa. Ego, kita tunggu orang ni. Sini. Boleh pula. Cepat. Ready untuk yang kedua. Mana barisan? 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 Mana barisan